Siapa di UAV? Aku ada. Aku dah. Haa, nampak eh. Nak on 3. Cantik. Nak on 3. Boleh tak? Dua team lagi. Okay, saya on dulu. Dah. Okay. On. Gas is inbound. Ah, dah tu, ada yang dah turun Tak ada. Go bit. Pak tiga. Tolong, tolong. Aku dah down lagi banyak. Abi, pencuri banyak abi.